pada pagi ini tajuk syarat khusyuk dan kehadiran hati dalam solat. Dalam bahasa Arabnya disebut dengan bayan istiratul khusyuk wa hudurul qalb fi salati. Menjelaskan disyaratkan khusyuk dan juga hadir hati di dalam solat. Makna tajuk ini menjadi syarat salat yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala mesti ada khusyuk dan dilakukan dalam keadaan hati hadir bersama dengan salat. Dalam pengertian yang lain yang kita akan faham daripada penjelasan pengarang nanti, iaitu tidak boleh kita melakukan salat dengan hati yang lalai. Sebagaimana Allah Ta'ala menyebutkan, wala takun minal ghafilin, dan janganlah kamu tergolong ataupun menjadi dari kalangan orang-orang yang lalai. Kata pengarang kitab kita ini, iaitu Al-Alamah Syekh Said Hawa, mengambil daripada Ihya Ulumuddin, kerana huraian beliau ini merupakan mustakhlas, suatu yang menjadi intipati daripada kitab Ihya Ulumuddin. Kata dia, ketahuilah bahawa dalil-dalil hal tersebut sangat banyak, iaitu dalil yang menunjukkan kepada kita wajib kita salat dengan khusyuk. Di antaranya ialah firman Allah Subhanahu Wa Taala, dan dirikanlah salat untuk mengingati aku. Wa aqimus salata li dzikri. Surah Taha ayat 14. Di mana Allah Ta'ala menyebutkan, innani anallahu fa'budni, innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimus salata li dzikri. Sesungguhnya akulah Allah, tidak ada Tuhan melainkan daku, maka sembahlah daku atau beribadahlah kepadaku. Wa aqimus salata li dzikri, dan dirikanlah salat untuk mengingati daku. Jadi Allah Ta'ala menyebutkan tujuan perintah salat itu adalah untuk mengingatinya. Lahiriah perintah adalah wajib. Inilah usul. Al-amru lil wujub. Asas turun zahir. Asas al-aslu fil amru al-wujub. Asas bagi perintah itu adalah untuk menyatakan kewajipan. Jadi bila Allah Ta'ala menyebutkan dalam bentuk amar, al-amru wa aqim, dirikanlah salat li dzikri, untuk ingat kepadaku. Jadi kata pengarang ini seolah-olah memberi kesimpulan hukum pada kita bahawasanya mendirikan salat untuk mengingati Allah itu adalah wajib. Sedangkan kata dia, lalai adalah lawan ingat. Jadi bila Allah Ta'ala menyebutkan dirikanlah salat untuk mengingatiku, maka kalau kita lalai, tidak ingat pada Allah dalam salat, bermakna kita tidak memenuhi tuntutan dalam firman Allah tadi. Kerana lalai adalah lawan kepada ingat. Siapa yang lalai dalam semua salatnya, makna sepanjang salat. Ini sebabnya dia terjemah dalam sepanjang, bukan semua. Sepanjang. Ya, sepanjang salatnya. Makna daripada awal, daripada mula dia takbir sehingga beri salam, dia tidak ingat langsung Allah. Dia lalai dan sepanjang salatnya, maka bagaimana mungkin dia bisa mendirikan salat untuk mengingati Allah. Jadi bagaimana mungkin dia nak menyatakan bahawa dia salat untuk ingat Allah, padahal
tidak ada langsung bahagian dalam solatnya, itu dia mengingati Allah kerana dia solat dalam keadaan hati yang lalai. Firman Allah lagi, dan janganlah kamu termasuk orang-orang yang lalai, wala takum minal ghafilin. Surah Al-A'raf ayat 205. Dan janganlah kamu menjadi dari kalangan orang-orang yang lalai. Larangan yang secara tegas menyatakan keharaman. Wala tadi suruhan. Ini pula dibawa dengan la nahiyah. Jangan, tegahan. Kata ulama dalam usul an-nahyu lit-tahrim. Secara asasnya, daripada asalnya, tegahan itu adalah untuk mengharamkan. Jadi bila Allah Ta'ala menegah kita, jangan kamu tergolong dari kalangan orang yang lalai, itu menunjukkan bahawasanya lalai ini suatu larangan. Termasuk dalam solat itu sendiri. Firman Allah, sehingga kamu mengerti apa yang kamu ucapkan. Jadi ayat ini adalah di ujung perintah Allah, larangan Allah jangan mendekati solat dalam keadaan kamu mabuk. Ini merupakan ayat yang mula-mula turun berkait dengan arak. Allah tidak mengharamkan arak secara dipanggil drastik, sekaligus sebaliknya peringkat demi peringkat bagi meraihkan keadaan masyarakat Arab pada ketika itu. Jadi pada peringkat awal, arak hanya diharamkan apabila seorang Muslim itu hendak mengerjakan solat. Di mana Allah Ta'ala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Wahai orang-orang beriman, janganlah kamu menghampiri salat dalam keadaan kamu mabuk, sehingga kamu mengerti apa yang kamu ucapkan. Jadi, kenapa Allah melarang orang yang hampir mengerjakan salat daripada minum arak? Kata Allah, supaya jangan nanti kamu berkata sesuatu yang tidak kamu fahami. Jadi menunjukkan bahawa solat itu perlu dipahami. Kalaulah solat itu boleh wujud dalam keadaan buat saja, tak perlu fahami, tak perlu renung dan sebagainya, maka Allah tidak akan menurunkan perintah larangan ini. Ini menunjukkan bahawasanya perlunya kefahaman dan perlunya orang mengerjakan solat itu dia menyedari apa yang dibacanya, apa yang dilakukannya. Jadi kata dia firman Allah, sehingga kamu mengerti apa yang kamu ucapkan, merupakan penjelasan kenapa mabuk-mabukkan itu dilarang. Yakni berterusan dalam keadaan lalai dan tenggelam dalam fikiran yang tidak sihat dan lamunan dunia. Jadi kalaulah mabuk fizikal itu dilarang, maka bagaimana pula dengan orang yang walaupun dia tidak mabuk dari segi nampak zahirnya, tapi dia mabuk dalam dunia, mengerjakan solat tapi masih lagi tenggelam ingatan dia dalam dunia. Dia tidak fokus pada solat. Sabda Nabi SAW, Innamas salatu tamaskanun wa tawadu'un. Sesungguhnya solat itu merupakan tamaskanun, ketapan hati, hati tenang dan hati tidak berserabut. Wa tawadu'un, dan juga ketundukan diri. Dalam hadis ini, kata salat disertai dengan alif dan lam. Alif lam. Innamas salata tamaskanun wa tawadu'un. Sesungguhnya hanya saja salat itu ialah apabila hati tetap, ataupun diterjemah di sini hati tetap dan juga hati tunduk. Jadi seolah-olah menggambarkan kalaulah seseorang itu melakukan solat tapi hatinya tidak tetap pada solat,
dan juga tidak tunduk pada Allah. Jadi seolah-olah itu bukan salat. Maka dijelaskan di sini, dalam hadis ini kata salat disebut dengan alif dan lam. Alif lam. Yang beri arti hasrun. Ya, yang beri arti hanya sanya salat. Innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amalan itu dengan niat. Yang dikatakan amalan yang diterima oleh Allah itu apabila ada niat, itu makna. Jadi kalau seseorang itu tidak ada niat, mana di sisi Allah Ta'ala dia tidak beramal. Jadi begitu juga maksud di sini kalau tidak ada tamaskanun, ketapan hati ketika salat, wa tawadhu', dan juga tawadhu', rendah diri kepada Allah ketika salat, itu seolah macam bukan salat. Bukan sebarangan salat. Maknanya bukan sebarangan saja, asal buat saja dikatakan salat. Itu di sisi kita. Tapi di sisi Allah Ta'ala, hanya apabila salat dilakukan dengan tetap, dengan tenang, dengan tunduk di hadapan Allah, ya, hati ini tidak berserabut dengan urusan duniawi, barulah dinamakan sebagai salat. Kemudian disertakan pula dengan kata innama. Jadi penegasan dalam hadis ini ada dua. Pertama disebut dengan innama, sesungguhnya. Yang kedua diletakkan alif lam yang memberi makna al-hasru. Sebab tu walaupun dia terjemah sesungguhnya salat itu, kalau nak tegaskan lagi, sesungguhnya hanya saja yang dikatakan salat itu apabila hati tetap dan juga tunduk. Sabda Nabi SAW, kam min qa'imin hazzuhu min salatihi at-ta'bu. Hadis yang tadi ini dalam terjemahan ini tidak dinyatakan sumbernya. Dalam kitab asal Ihya Ulumuddin yang ditakhrij hadis-hadisnya oleh Imam Al-Iraqi. Kata Imam Al-Iraqi, akhrajahu At-Tirmidzi wan Nasa'i bin Nahwi. Hadis ini dalam lafaz yang hampir sama dengan dia, ada dicatat, direkodkan oleh Imam Tirmidzi dalam jami'nya, dalam Jami' Tirmidzi ataupun Sunan Tirmidzi. Di kitab Imam Tirmidzi ini ada yang sebut Sunan, ada yang sebut Jami'. Tapi kalau tengok dari segi penyusunan itu, dia lebih tepatnya adalah Jami'. Jami' Tirmidzi. Himpunan hadis oleh Imam Tirmidzi. Dia sama juga dengan Al-Bukhari. Al-Bukhari walaupun terkenal dengan Sahih Al-Bukhari, tapi sebenarnya kalau tengok tulisan asal pada kitab itu ialah Al-Jami' As-Sahih. Al-Bukhari, Al-Jami' As-Sahih. Jadi apa beza Jami' dengan Sunan? Sunan ini dia adalah kitab himpunan hadis yang mengambil format kitab fiqh, iaitu disusun mengikut bab-bab ataupun tajuk fiqh, mula dengan wudu, kemudian diikuti dengan salat, kemudian zakat, puasa, haji. Jadi mengikut hukum hakam. Itu mana sunan. Dan itulah yang kita akan temui dalam penyusunan oleh Imam Ibn Majah, oleh Imam oleh Imam An-Nasa'i. Tapi Imam Tirmidzi menyusun macam Bukhari. Dia ada kitab iman, kitab ilmu. Jadi sebab itu dia merangkumi semua. Bukan hanya fiqh saja, tapi akhirat, akidah dan sebagainya. Jadi sebab itu yang sesuai, lebih tepat kepada kitab Imam Tirmidzi ini adalah Jami' At-Tirmidzi. Min hadis Al-Fadl bin Abbas, daripada hadis yang disampaikan oleh Al-Fadl bin Abbas, Nabi isnadin muttarib, kata Imam Iraqi, dengan sanad yang muttarib. Muttarib ni satu istilah ulama hadis merujuk kepada
hadis yang mana dia bersimpang siur. Dia diriwayatkan dengan sanad yang kontra, ada kontra dia panggil. Di antara sanad-sanad itu ada kontra. Jadi dia termasuk dalam, dan ulama hadis yang terkemudian pun agak sukar untuk nak tarjih yang mana satu. Jadi dia masuk dalam kategori yang dhaif lah, yang menyebabkan sanad itu menjadi lemah dan hadis itu menjadi dhaif. Namun demikian, sebagaimana menjadi pegangan jumhur al-sunnah wal jamaah, jumhur ulama, Imam Nawawi, Imam Suyuti dan sebagainya, bahwasanya hadis dhaif ini harus untuk dijadikan i'tibar ataupun dijadikan rujukan bagi fadail amal. Karena khusyuk dalam solat ini sudah pun menjadi satu ketetapan yang tidak diragui lagi, yang sabit dengan Quran, sabit dengan hadis-hadis yang sahih. Jadi bila datang hadis dhaif yang merupakan, yang menegaskan lagi kelebihan, maka boleh diterima. Kemudian sabda Nabi SAW dalam hadis yang lain, kam min qa'imin hazzuhu min salatihi at-ta'bu wan nasab. Betapa banyak orang yang menegakkan salat, mendirikan salat, namun hanya memperoleh daripada salatnya itu letih dan payah saja. Ini at-ta'bu. Ini at-ta'bu makna penat. An-nasab, lelah. Penat lelah saja. Dalam nota kaki itu ada dinyatakan, diriwayat oleh Imam Nasa'i di dalam Imam Ahmad, dalam Musnad Imam Ahmad. An-Nasa'i sunan. Kalau Imam Ahmad pula dia tak sebut jami', dia tak sebut sunan, tapi dia sebut apa? Musnad. Dan Musnad Imam Ahmad. Jadi macam mana pula kitab Imam Ahmad disebut Musnad? Musnad ini dia riwayat tak ikut tajuk hadis ataupun tajuk fiqh, tapi dia mengikut perawi. Sanad dah, mengikut perawi. Imam Ahmad dia susun musnad dia mula dengan ada 40,000 hadis, tapi kalau dibuang yang berulang ada 20,000 hadis lebih. Jadi Imam Ahmad dia susun ikut mula-mula hadis yang disampaikan oleh Sayyidina Abu Bakar. Selesai hadis yang disampaikan ada 100 hadis lebih. Selesai hadis yang disampaikan oleh Sayyidina Abu Bakar, diikuti pula hadis yang disampaikan oleh Sayyidina Umar. Kemudian selesai hadis yang disampaikan oleh Sayyidina Umar, diikuti pula hadis yang disampaikan oleh Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali. Kemudian diikuti dengan baki 6 lagi sahabat yang termasuk dalam 10 sahabat al-mubasysyirun bil jannah. Jadi diterima ikut rawi, dia panggil rawi sahabat. Sebab itu dia disebut dengan sanad, musnad. Jadi sebab itu Musnad Imam Ahmad ini kurang dipelajari kerana sukar. Kalau kita nak tahu sesuatu hadis itu, kalau Bukhari Muslim cukup dengan kita mengandaikan hadis itu menceritakan tentang apa, jadi kita akan rujuk. Contoh hadis itu tentang salat, jadi kita boleh rujuk dalam kitab salat. Tapi kalau dalam Musnad Imam Ahmad, kita nak kena tahu rawi itu siapa. Hadis itu riwayat siapa? Riwayat Sayyidina Abu Bakar. Jadi kita rujuk dalam inilah. Jadi kalau dalam bab salat, kalau kita nak mengetahui sembahyang dalam Musnad Imam Ahmad, jadi kita kena rujuk semua kitab dari awal hingga akhir. Kerana ada hadis tentang salat yang disampaikan oleh Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ada yang disampaikan oleh Sayyidina Umar, disampaikan oleh Abu Hurairah, disampaikan oleh Ibnu Umar dan sebagainya. Dan dalam riwayat Imam Ahmad dalam musnadnya disebut dengan lafaz, bisa jadi orang yang qiyamul lail hazzuhu hanya mendapat bahagian salatnya
berupa tidak tidur malam semata-mata. Rubba qa'imin hazzuhu min salati as-sahar. Barangkali rubba, barangkali ada orang yang bangun malam, tapi bahagiannya apa yang didapati daripada solatnya hanyalah as-sahar. As-sahar ni itu bersengkang mata. Berjaga malam saja tidak ada pahala kerana dia tidak menjaga khusyuk ataupun dia salat dalam keadaan riak dan sebagainya. Sanadnya hasan. Ya, dengan sanad yang hasan. Orang yang dimaksudkannya tidak lain adalah orang yang lalai. Jadi orang yang dimaksud oleh Nabi SAW hadis tadi. Betul banyak orang yang menegakkan, yang mendirikan salat. Tapi hanya memperolehi penat dan lelah sahaja. Jadi yang dimaksudkan itu adalah orang yang lalai. Orang yang lalai dalam salat. Padahal orang yang salat adalah orang yang tengah bermunajat kepada Tuhannya. Jadi bagaimana dia boleh membiarkan hatinya lalai, padahal solat itu sendiri tujuannya adalah untuk bermunajat kepada Allah. Munajat ini adalah naja, yunaji, mana berbisik, bersembang, berdialog dengan Allah Ta'ala. Dan secara dipanggil bisikan peribadi kita dengan Allah. Bagaimana tegaskan oleh hadis dalam Bukhari dan Muslim. Ya, di mana adalah hadis dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Orang yang mengerjakan salat itu, kata Nabi SAW, sedang bermunajat dengan Tuhannya. Sedangkan pembicaraan dengan orang yang lalai tidak bisa disebut munajat. Jadi sebab itu, bukan semua salat itulah salat. Kita tengok pada hadis, tengok pada Quran, hadis. Hanya orang yang salat dengan khusyuk saja, dia boleh dikatakan bersalat, mengerjakan salat di sisi Allah. Penjelasannya bahawa zakat dia berbeza dengan lain, ibadat zakat, puasa dan sebagainya. Kalau kita terlepas daripada ingatan kepada Allah pun dia wujud. Macam zakat sebagai contohnya. Bila kita memberi kepada seseorang itu dan dah menerima, maka dah wujud, dah mencapai maksud. Cumanya kalau kita riak, itu menyebabkan riak itu menghapuskan pahala daripada zakat kita itu. Puasa bersama juga. Sebab itu ketika sedang berpuasa, ada kalanya kita bersembang, ada kalanya kita tidur tengah puasa, kerana puasa itu telah tercapai dengan kita menahan diri daripada melakukan perkara yang membatalkan puasa, tidak makan, tidak minum, tidak berjimat dan sebagainya. Tapi salat macam mana? Salat adakah tercapai dengan kita melakukan perbuatan lahiriah semata-mata tanpa kita mengingati Allah, sedangkan Allah Ta'ala sendiri sebut bahawa salat itu adalah untuk ingat kepada Allah dan untuk ingat kepada Allah Ta'ala. Maka penjelasannya kata dia bahawa zakat, jika makna batin yang dilalaikan. Jadi sekarang dia nak gandingkan zakat, solat dengan zakat dengan puasa, juga haji. Dari sudut pengertian zahir dan batin. Jadi pengertian zahir, zakat itu memberi. Okay, pengertian batin zakat pula kita kata memberi dengan hati yang ikhlas. Sebagai contoh dia kata. Penjelasannya bahawa zakat jika makna batin dilalaikan manusia, misalnya, sebagai contoh kata dia, maka zakat itu sendiri sudah wujud. Kerana zakat itu sendiri, bila kita memberi, maka bertentangan dengan nafsu syahwat dan sangat berat terhadap jiwa. Jadi zakat ini nak memberi harta kita kepada orang lain, itu sendiri sudah menimbulkan berat pada jiwa. Jadi bila kita memberi juga, itu menunjukkan bahawa sudah berlaku di situ penghayatan batin itu.
Ya, walaupun kita belum menyimak dengan lebih dalam. Kerana dengan sifat manusia itu yang sememangnya bakhil, sukar nak memberi secara percuma. Tapi dia beri juga. Itu menunjukkan bahawa hatinya ada kesedaran tentang akhirat. Sebagaimana dalam hadis Nabi sendiri menyebutkan as-sadaqatu burhanun. Sedekah itu adalah bukti. Bukti iman. Kata ulama yang mentafsirkan hadis ini. Sebab manusia itu memang dia sifatnya berkira tentang harta dia. Tapi bila dia memberi, itu membuktikan bahasanya dia ada iman. Ya? Walaupun dia memberi sekali lalu. Dia memberi sekali lalu saja. Demikian pula puasa dapat melemahkan kekuatan dan menghancurkan kekuatan nafsu yang merupakan asas syaitan. Ini musuh Allah. Jadi sebab itu bila orang itu dia berpuasa sunat. Walaupun di tengah puasa itu dia lalai dan sebagainya. Tapi puasa itu sendiri pun sudah menggambarkan kepada penghayatan batin. Sehingga tidak terlalu jauh untuk bisa mencapai apa yang dimaksudkan sekalipun dengan sikap lalai. Walaupun wujud kelainan dalam pemberian zakat dan juga tu. Tapi dia panggil sebab dia susah dia panggilnya, sukar. Jadi menyebabkan maknanya tidak terlalu jauh untuk bisa mencapai apa yang dimaksudkan oleh zakat dan juga puasa itu sendiri sekalipun dengan sikap lalai. Mana hati itu lalai. Demikian pula haji. Berbagai amalan yang sangat berat. Perjalanan menuju haji itu berat. Dan memerlukan mujahadah dan penderitaan. Baik disertai dengan kehadiran hati ataupun tidak. Namun kata dia salat tidak susah. Salat tidak susah. Hanya sekadar kita bangun, takbir, baca Fatihah dan sebagainya. Kata dia sedangkan salat hanya terdiri dari zikir, bacaan, rukuk, sujud, berdiri dan duduk. Mudah, semua mudah. Ya. Adapun zikir yang merupakan dialog dan munajat kepada Allah. Baik yang dimaksudkannya sebagai pembicaraan dan dialog atau sebagai huruf-huruf dan suara yang menjadi ujian bagi amal lisan. Imtihan. Maknanya hanya sekadar dipanggil, kalau kita nak kata ujian, kesusahan. Hanya sekadar kesusahan kerana kita nak kena sebut saja. Dia tak macam haji, tak macam puasa, tak macam memberi harta yang memerlukan pengorbanan tu. Jadi dari segi fizikal, salat ni tidak ada orang panggil apa? Tidak mencabar dia panggil, tidak mencabar. Bahagian ini tak diragui lagi adalah batil. Kerana betapa mudahnya bagi orang yang lalai untuk menggerak-gerakkan lisannya. Jadi menganggap bahasanya salat ini memadai dengan sekadar bacaan saja. Itu batil. Batil kata Imam Al-Ghazali. Kerana betapa mudahnya bagi orang yang lalai untuk menggerak-gerakkan lisannya dengan bacaan-bacaan tanpa mengandung ujian dari segi amal perbuatan. Dari segi perbuatan tidak berat apapun. Tetapi yang dimaksudkannya sekadar huruf yang terucapkan. Sementara itu ia tidak menjadi ucapan bila tidak mengekspresikan apa yang ada dalam hati. Jadi sebaiknya dia diterjemah tidak menjadi munajat, tidak menjadi bisikan kita munajat kepada Allah. Kalau tidak kita mengekspresikan apa yang ada dalam hati. Hanya sekadar lidah saja. Macam kita lah berbisik dengan kawan kita. Benda itu special, khusus. Kita nak minta sesuatu kepada kawan kita. Dan kita maknanya bila kita nak mintakan secara khusus ini, kita tak akan cerita depan orang. Contohnya macam kita nak minta tolong kepada rakan khusus kita, pertolongan yang sangat kita hajat. Kita tidak umum depan orang lain. Baliknya kita akan jumpa dia, kita akan cakap dengan bahasa bisikan. Saya ni dalam kesusahan, boleh tak kamu tolong saya? Jadi
kita tak akan dikatakan bermunajat. Kalau kita sebut, tapi hati kita tak maksudkan. Hati kita tidak fokus kepada permohonan kita tersebut. Ya. Jadi dalam bahasanya dia kata, dalam bahasa Arab, dia kata wala yakunu nutqan illa idza a'raba amma fi dhamir. Jadi percakapan sini bila kita cakap dengan orang lain, ya, kita tidak dapat dinamakan sebagai bertutur, menyampaikan maksud kita, melainkan idza a'raba amma fi dhamir. Melainkan percakapan kita itu mengi'rabkan, yang panggil untuk menterjemahkan apa yang untuk mensuarakan apa yang ada dalam dhamir, dalam hati sanubari kita. Dan wala yakun mu'raba illa bihudul qalbi. Suatu benda yang diungkapkan untuk menterjemahkan apa yang ada dalam hati, dia tak akan berlaku melainkan dengan kehadiran hati itu sendiri. Contoh dia kata, dia bagi contoh. Apa artinya kata dia permohonan dalam firman-Nya ihdinas siratal mustaqim. Jadi dalam Fatihah sebagai contohnya, kita menghadap depan Allah, kita sebut satu permohonan ketika kita baca Fatihah. Apa permohonan itu? Ya Allah, tunjukkanlah kami ke jalan yang lurus. Mana kita nak minta daripada Allah supaya kita ditunjuki jalan yang lurus. Jadi kata dia, kita bahasa tu bahasa permohonan. Ya Allah, tunjukkanlah kepadaku, kepada kami. Kata dia, permohonan macam mana kalau hati lalai? Kita minta, ya Allah tunjuklah. Tapi hati kita tak menyuarakan begitu pun. Hanya lidah saja. Lidah kita saja menyuarakan. Menyebutkan, tunjukkanlah kami, ya Allah. Tapi hati tak menyuarakan pun. Jadi adakah itu dapat dinamakan sebagai permohonan? Jika tidak dimaksudkan, apa artinya permohonan dalam firman, dalam doa yang kita lafazkan, ihdinas siratal mustaqim. Jika hati tetap lalai, jika tidak dimaksudkan dengan tadarru', yakni kerendahan hati, dan juga doa permohonan kepada Allah, maka betapa mudahnya diucapkan lisan dengan hati yang lalai, terutama bila telah menjadi kebiasaan. Itulah hukum zikir. Panggil hadza hukmu al-azkar. Jadi sebab itu tuan-tuan dan sekalian, kita renung apa yang disampaikan oleh Imam Al-Ghazali ni kepada kita bahawa tak masuk akal kalau kita renung dengan logik akal. Kalau kita salat tanpa jaga khusyuk, mana salat kita itu tak dapat diterima sebenarnya oleh akal. Kita hanya bercakap, tapi cakapan kita tidak mengi'rabkan apa yang ada dalam dhamir kita. Itu kan hati kita dalam dhamir kita. Hati sembari kita tidak hadir bersama dengan salat kita. Tidak diragukan lagi bahawa maksud dari bacaan dan zikir adalah pujian. Jadi maksud sebenar daripada bacaan dalam salat itu, kalau kita renung, sebab kita bila kita baca dalam salat, kita berzikir dalam salat, maksudnya apa? Adalah kita nak puji Allah. Sanjungan, kita nak menyanjung Allah. Tadarru'. Tadarru'nya adalah kita nak merendahkan diri kita di hadapan Allah. Dan doa, kita nak mohon sesuatu dengan Allah. Sedangkan maksud rokok dan sujud pula adalah ta'zim. Bila kita buat perbuatan pula, kita sujud ni, rokok ni kepada Allah. Kemudian kita rendahkan lagi dengan sujud ni kepada Allah. Tujuannya adalah untuk mengagungkan Allah. Seandainya boleh mengagungkan Allah dengan semata melakukan amalan tersebut sekalipun dengan hati yang lalai, dan saya boleh pula mengagungkan dinding yang ada di hadapannya dengan hati yang lalai. Jadi apa yang bezakan kita rokok dan sujud di hadapan Allah dengan kita rokok dengan sujud di hadapan dinding? Jadi bezanya ialah
Di hadapan Allah kita bermunajat. Bermunajat kerana di hadapan kita itu kita andaikan Allah Ta'ala. Ya, sebagaimana Rasulullah sebutlah hadis, ihsan ila an ta'budallah ka'annaka tarahu, menyembah Allah seolah-olah kamu melihat Allah, fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ataupun seolah-olah kamu, ataupun kalau kamu tak dapat mengandaikan kamu melihat Allah, jadi sekurang-kurangnya kamu menyedari Allah sedang melihat kamu. Jadi kalau kita berdepan dinding, kita tahu dinding ini tidak melihat kita. Dinding ini adalah batu. Tapi kalau kita menghadap Allah Ta'ala dalam kosong hati yang tidak ada, jadi sama macam, seolah macam Imam Ghazali nak kata kepada kita ni, sama macam kamu menghadap dinding lah. Ya, menghadap benda yang tidak ada, tidak hidup. Padahal Allah Ta'ala itu bukan sekadar hidup. Al-Hayyul Ladzi la yamut, yang maha hidup, yang tidak akan mati. Jika sudah tidak lagi bisa dikatakan sebagai ta'zim, maka tidak ada lagi kecuali gerakan punggung dan kepala, sehingga tidak mengandung kesulitan yang merupakan tujuan ujian. Jadi kalau tidak khusyuk, tidak mentakzimkan Allah ketika rukuk dan tidak timbul perasaan keagungan kepada Allah ketika kita melakukan rukuk dan sujud, kata dia, gerakan kita itu hanyalah menggerakkan punggung dan kepala saja. Tanpa ada kesulitan apapun, senang saja. Kerana kita pun biasa buat. Ada ketika jatuh barang, kita tunduk ambil. Bila ketika kita bermain dan sebagainya, bermain badminton sebagai contohnya, ada ketikanya kita melompat. Ada ketikanya kita menunduk untuk mengambil bulu tangkis dan sebagainya. Itu lebih berat daripada sembahyang. Itu lebih berat daripada sembahyang. Saya tidak melihat bahawa pengagungan yang demikian besar terhadap salat hanya kerana amalan-amalan lahiriah semata. Namun juga, kata Imam Ghazali, aku tidak melihat bahawa wujud keagungan dalam salat itu semata-mata gerakan saja. Gerakan lahiriah saja. Namun juga kerana apa yang menjadi tujuannya itu munajat. Jadi kita tunduk bangkit dalam salat itu. Sebagaimana Allah Ta'ala sebut di hujung surah Ali Imran tentang tentang ulul albab alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Orang yang sentiasa mengerti Allah berdiri, ketika duduk dan juga ketika berbaring. Kata Ibnu Abbas, itu adalah salat. Orang sentiasa mengerjakan salat kepada Allah. Jadi kata Imam Ghazali, tujuan salat itu bukan pergerakan saja, tapi adalah munajat. Kita nak berbisik, nak berinteraksi dengan Allah SWT, dengan bisikan dan interaksi yang rahsia kita dengan Allah. Kerana itu ia mendahului puasa. Sebab itu salat ini mengatasi puasa. Sebab dia tak akan wujud tanpa penghayatan. Berbeza dengan zakat, puasa dan sebagainya. Bahkan berbagai pengorbanan dan penyembelihan tentang korban yang merupakan mujahadah terhadap nafsu dan mengorbankan harta. Maknanya salat ini lebih special, lebih besar, lebih utama insya-Allah berbanding dengan segala jenis ibadat yang lain, termasuk korban, termasuk sedekah yang lain lagi. Allah berfirman, daging-daging unta dan darahnya itu sekali kita dapat mencapai keadaan Allah, lebih ketakwaan dari kamulah yang dapat mencapainya. Ini bukan ayat korban. La yanalullah luhumuha wala dima'uha walakin at-taqwa minkum. Kata ulama, takwa daripada hati kamu. Nabi sebut takwa huna, takwa di hati, takwa di hati. Jadi kalaulah korban yang status ibadat itu lebih rendah daripada salat, kata Allah, tak akan diterima melainkan dengan takwa yang kamu lakukan hati bertakwa. Bayangkanlah salat yang lebih utama. Yang ini sifat mendominasi hati, sehingga sifat takwa yang mendominasi hati, sehingga mendorongnya untuk melakukan perintah. Itulah yang menjadi tuntutan. Maka bagaimana pula dengan masalah salat? Jadi kalau korban yang tidak disertai dengan
hati yang ikhlas, hati yang taqwa tidak diterima oleh Allah, tidak sampai kepada Allah, bagaimana pula dengan salat yang lebih besar daripada korban itu? Dan Allah Ta'ala Rasulullah menerima salat itu daripada Allah direct ketika Mi'raj. Ini dari segi makna menunjukkan kepada syarat kehadiran hati. Jadi pengertian yang disampaikan tadi jelas menunjukkan bahawasanya menjadi syarat penerimaan oleh Allah dari solat kita itu kehadiran hati. Dan dengan kita melakukan solat dengan hati yang hadir. Diriwayatkan dari Bash bin Al-Haris dalam apa yang diriwayatkan oleh Abu Talib Al-Makki dari Sufyan As-Sawri, dia berkata, barang siapa tidak khusyuk maka salatnya rosak. Barang siapa tidak khusyuk maka salatnya rosak. Dalam bahasa Arabnya disebut man lam yakhsha fasadat salatuhu. Barang siapa yang tidak khusyuk maka rosaklah sembahyangnya. Diriwayatkan dari Al-Hasan, yakni Al-Hasan Basri, berkata ia, salat yang tidak disertai kehadiran hati, setiap salat yang tidak disertai kehadiran hati, maka ia lebih cepat kepada hukuman. Kullu salatin la yahduru fiha al-qalb fahiya ila al-uqubah asra. Barang siapa, setiap salat yang tidak hadir padanya hati, maka dia lebih cepat kepada hukuman daripada pahala atau rahmat. Kita berhenti di sini insya-Allah. Nanti kita sambung lagi. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. InsyaAllah. Jumpa lagi insyaAllah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Ustaz. Terima kasih.